بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. شر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi ini dapat kembali kita menyambung majlis pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu yang diambil daripada Kitabul Arba'in fi Mabanil Islami wa Qawaidil Ahkam, atau lebih dikenali sebagai kitab Arba'in atau Arba'un An-Nawawiyah, yang disusun oleh Al-Imam Al-Muhaddis Al-Faqih Yahya bin Saraf bin Muri An-Nawawi Ad-Dimashqi Asy-Syafi'i, atau lebih dikenali sebagai Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, yang lahir pada tahun 631 Hijrah dan meninggal pada tahun 636 Hijrah, dalam usianya sekitar 45 tahun. InsyaAllah pagi ini kita akan menyambung dan masih lagi membahaskan pada hadis yang ke-19, dan ini merupakan siri yang ketiga di dalam mengambil faedah dan menjelaskan hal-hal yang terkait dengan 7 perkara yang terkandung di dalam wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat agung ini. InsyaAllah kita baca terlebih dahulu matanya secara sempurna, kemudian kita akan langsung saja masuk kepada penjelasan ataupun perbahasan, iaitu perkara yang seterusnya, di mana sebelum ini kita berhenti kepada iaitu ihfazillaha yahfazka. Jadi pagi ini kita akan sambung, iaitu wasiat Nabi SAW yang ketiga, iaitu ihfazillaha tajidhu tujahaka. Hadis ini kita jelaskan secara terperinci kerana faedahnya sangat besar. Jadi agar kita dapat memahaminya dan mengambil manfaat pada tahap yang maksima, maka kita perincikan penjelasannya. Baik. Qala al-Imam An-Nawawi rahimahullah an Abil Abbasi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yawman faqala ya ghulam inni uallimuka kalimat ihfazillah yahfazka ihfazillah tajidhu tujahaka idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah wa'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu lak wa idza ijtama'u ala an yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu 'alaika rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf. Rawahu Tirmizi wa qala haditsun hasanun sahih. Wa fi riwayatin ghairi Tirmizi ihfazillaha tajidhu amamaka ta'arraf ila Allah fil rakha'i ya'rifka fil shiddah
wa'lam annama akhta'a wa'lam annama akhta'aka lam yakun liyusibak wa ma asabak lam yakun liyukhti'ak wa'lam anna an-nasra ma'as sabri wa anna al-faraja ma'al karbi wa anna ma'al usri yusra. Dari Abul Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, beliau berkata, pada suatu hari aku pernah berada di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau bersabda, wahai anak kecil, ya, wahai budak yang ulam, aku akan mengajarkan engkau beberapa kalimat. Yaitu yang pertama, jagalah Allah, nescaya Dia akan menjaga engkau. Yang kedua, jagalah Allah, nescaya engkau akan mendapati Dia di hadapanmu. Yang ketiga, jika engkau meminta, maka mintalah kepada Allah. Yang keempat, jika engkau meminta, minta tolonglah kepada Allah. Ya, jika engkau minta pertolongan, maka minta pertolonganlah kepada Allah. Yang kelima, ketahuilah, seandainya semua umat berkumpul untuk memberikan engkau suatu manfaat, maka mereka tidak akan dapat memberikan apa pun manfaat kecuali dari apa yang telah ditetapkan untuk diri engkau. Yang keenam, seandainya mereka berkumpul pula untuk membahayakan engkau, yakni mendatangkan mudarat, maka mereka tidak akan sekali-kali dapat memudaratkan engkau atau membahayakan engkau, kecuali dari apa yang telah Allah tetapkan atas diri engkau. Yang ketujuh, pena telah diangkat dan lembaran-lembaran telah kering. Hadis riwayat Tirmizi, dan beliau berkata hadis ini hasan sahih. Dalam riwayat yang lain pula, iaitu selain daripada Al-Imam At-Tirmizi rahimahullah, ya, Nabi SAW menyebutkan, jagalah Allah, pasti kamu akan mendapatkannya di hadapanmu. Ingatlah Allah di waktu engkau senang, pasti Allah akan mengingatkan engkau di waktu engkau susah. Ketahuilah, nah ini adalah merupakan perkara yang ke-8, ya, yang ke-8, iaitu ingat Allah di waktu senang, Allah akan ingat engkau di waktu susah. Ketahuilah bahawa apa yang semestinya tidak menimpa engkau, tidak akan menimpa engkau, dan apa yang mesti menimpa engkau tidak akan terhindar daripada engkau. Ini sama dengan yang ke-4 tadi, yang ke-5 dan yang ke-6. Baik. Kemudian ketahuilah sesungguhnya kemenangan itu bersama kesabaran. Ini adalah yang ke-9. Bahawa bersama musibah ada kelapangan, dan sesungguhnya bersama kesulitan ada kemudahan. Jadi ini yang ke-10. Jadi hadis ini, gabungan duanya mengandungi 10 wasiat Nabi SAW, iaitu 10 faedah. Kemudian perinciannya yang bertambah daripada 10 faedah yang pokok. Baik, sekarang kita akan masuk, iaitu ucapan Nabi SAW, iaitu kalimah Nabi SAW yang ketiga, iaitu ihfazillah tajidhu tujahaka, ya, iaitu kalimah yang kedua. Yang pertama telah kita jelaskan pada majlis yang sebelum ini, ihfazillah yahfazka, ya, jagalah Allah, Allah akan jaga engkau. Kesimpulan semalam, iaitu Allah jaga kita dari dua jurusan, iaitu jurusan dunia dan jurusan agama. Ya, jurusan urusan keduniaan dan urusan, ya, yang akan mendatangkan faedah di negeri akhirat. Sudah berlalu penjelasannya. Baik, sekarang adalah penjelasan terhadap ya kalimah Nabi SAW, ucapannya ihfazillah tajidhu tujahaka. Jagalah Allah, niscaya engkau akan mendapati Dia di hadapanmu. Baik, ini adalah ya bahagian yang kedua. Wasiatnya adalah Nabi SAW menjelaskan, iaitu jagalah Allah, maka engkau akan mendapatkan Allah di hadapanmu. Apa makna ya jagalah Allah? Telah kita jelaskan tadi sebelum ini, iaitu menunaikan seluruh hak-hak Allah. Dan hak Allah yang terbesar adalah iaitu mentauhidkan Allah dan menjauhi seluruh kesyirikan. Ya, telah kita jelaskan secara terperinci, iaitu kita simpulkan dalam satu kalimah yang agung yang sering diperingatkan kepada kita orang-orang yang beriman, khususnya bagi kaum lelaki ketika setiap hari Jumaat di atas mimbar, iaitu ittaqillah. Dan ini telah disebutkan hadis sebelum itu, iaitu Nabi SAW memberikan wasiat yang sangat agung, ittaqillah haitsuma kunta wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Jadi rujuklah ya di perbahasan sebelum ini. Jadi keyword yang kita nak jelaskan di sini adalah engkau akan mendapatkan Allah di hadapanmu. Maksudnya di sini adalah bukan zat Allah itu berada bersama kita, di hadapan kita. Tak. Yang dimaksudkan di sini adalah kebersamaan Allah Ta'ala, iaitu maksudnya al-ma'iyah Allah Ta'ala. Ya, al-ma'iyah maksudnya ma'iyah yang bersifat khusus terhadap orang-orang yang beriman
yang menjaga hak-hak Allah yang telah kita jelaskan pada wasiat Nabi SAW yang pertama. Jadi maksud di sini adalah Allah akan bersama dengan orang-orang yang beriman, orang-orang yang menjaga hak-hak Allah Subhanahu Wa Taala dalam segala keadaan seseorang itu. Yaitu Allah Taala maksud berada di hadapannya itu, yaitu Allah ya menjaganya, Allah melindunginya, ya Allah membimbingnya, Allah menunjukinya agar tetap istiqamah di atas jalan ketakwaan. Jadi yang dimaksudkan dengan ya Allah berada di hadapanmu itu adalah Allah dengan ilmunya ya sentiasa menjaga, melindungi, membimbing, ya memberikan panduan, membantu, menolong, dan pelbagai lagi ya kekhususan yang Allah ya limpahkan kepada hamba-hambanya yang sentiasa menjaga hak-haknya. Ya, jadi ya ini bukan maksudnya Allah itu berada di depan kita ya bersama dengan kita dengan zatnya, tidak. Kerana apa? Kerana Allah itu berada tinggi di atas langitnya. Ya, Allah tidak berada di mana-mana. Allah tidak bersama dengan kita secara zatnya, tapi Allah Taala berada, keberadaan Allah Taala itu adalah fis sama. Ini akidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang sejati. Ya, sesiapa yang menyelisihinya maka mereka keluar daripada lingkaran ya kesepakatan para ulama, yaitu Ahli Sunnah wal Jamaah. Ya, dan ini para ulama telah menghimpunkan ya banyak sekali dalil-dalil di mana mereka menyebutkan para ulama telah ijma'. Ya, para ulama salaf, ya para sahabat Nabi SAW, semuanya mereka itu berjalan di atas kesepakatan ya bahawa Allah Taala itu ya fis sama, yaitu tinggi di atas langit, istiwa 'alal 'arsy. Dan ini adalah merupakan ijma' para ulama Islam. Ya. Dan ini nukilannya banyak sekali. Ya, sehingga para ulama menghimpunkannya seperti Al-Imam Az-Zahabi rahimahullah dalam kitabnya Al-Ulu. Al-Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah mengumpulkan dalam kitabnya Al-Ijtima' Al-Juyush. Ya, begitu juga para ulama lain. Ya, sekadar kita mengambil perkataan di antara mereka itu, contoh ulama salaf yang telah menukilkan ijma' ini adalah Al-Imam Al-Auza'i rahimahullah yang meninggal pada tahun 157 Hijrah. Ya, lihat. Ya, Imam Al-Auza'i rahimahullah berkata, "Kunna wattabi'una mutawafiruna naqul inna Allah Ta'ala zikruhu fawqa 'arsyihi wa nu'minu bima waradatis sunnatu bihi min sifatihi jalla wa ala." Kami dahulu dan para tabi'in ketika kami masih ramai, para tabi'in ini ya, ulama salaf, sesungguhnya Allah Ta'ala itu di atas arasnya, zikruhu fawqa 'arsyihi. Ya, yaitu kami yang mengatakan ya, bahawa Allah Ta'ala itu di atas arasnya, dan ya, dan kami beriman dengan sifat-sifatnya yang datang dalam sunnah. Nampak tu? Jadi ini Al-Imam Al-Auza'i rahimahullah. Ya. Dan banyak lagi lah. Ya, kalau kita buka kitab ya Al-Ulu, kita akan temui semua ucapan-ucapan ini. Ya, begitu juga ya kita sebut seperti Al-Imam ya Ibnu Khuzaimah ya, yaitu ya salah seorang pembesar ulama di dalam mazhab Syafi'i. Di dalam kitabnya At-Tauhid, apa kata beliau rahimahullah? Beliau meninggal pada tahun 223 Hijrah. Ya, yaitu Abu Bakar Muhammad bin Ishaq bin Uzaimah ya, rahimahullah. Yaitu di mana babu zikril bayani anna Allah azza wa jalla fis sama. Ya, bab pada penjelasan bahawa Allah Taala itu fis sama, di langit. Ya. Lalu beliau rahimahullah mengatakan, kama akhbarana fi muhkami tanzilihi wa ala lisani nabiyyihi alaihi salam wa kama huwa mafhumun fi fitratil muslimin ya ulamaihim wa juhalihim ahrarihim wa mamalikihim ila akhiril ya ucapannya. Yaitu sebagaimana Allah Ta'ala kabarkan kepada kita dalam Al-Quran dan melalui lisan Nabi-Nya, dan sebagaimana hal itu difahami pada fitrah kaum muslimin dari kalangan para ulama mereka dan orang-orang jahil mereka, ya, orang-orang merdeka, ya, hamba-hamba mereka, para lelaki dan para wanita, orang dewasa, anak-anak kecil mereka. Ya, seluruh orang yang berdoa kepada Allah Ta'ala hanyalah mengangkat kepalanya ke langit dan ya mengangkat kedua tangannya, yang menjulurkan kedua tangannya ke arah kepada Allah, ke arah atas, bukan ke arah bawah. Ya, ini sekadar contoh dari sekian banyak. Dan
Ya, contoh yang terakhir daripada seluruh sekian banyak, iaitu i'tiqad kesepakatan para ulama salaf bahawa Allah itu fis sama, ya, iaitu perkataan Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari rahimahullah, yang orang-orang Asy'ariyah menasabkan diri kepadanya. Ya, di dalam kitabnya iaitu Al-Ibanah, begitu juga kitabnya yang lain iaitu kitab Risalah ila Ahli Saghar, ya, ataupun Risalah ila Ahli Saghir. Ila Ahli Saghar. Ya, apa kata beliau dalam kitab tersebut? Kitab, ya, kitab Ar-Risalah ila Ahli Saghar. Sebentar. Jadi di dalam kitab ini, ya, beliau menyebutkan bahawa, ya, iaitu salah satunya di dalam penjelasan Syekh Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari rahimahullah, Al-Ijma' At-Tasi', iaitu pada ijma' yang ke-9. Apa yang beliau katakan? Ya, wa ajma'u ala wa annahu ta'ala fawqas samawatihi ala arsyihi duna ardih. Ni siapa yang menyebutkan? Iaitu Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari rahimahullah, yang diselisih oleh orang-orang yang menasabkan diri kepadanya. Dan mereka para salaf konsensus, ijma', dia sepakat bahawa Allah Ta'ala di atas langit, di atas arasy-Nya, bukan di bumi. Hal ini telah ditunjukkan oleh firman Allah Ta'ala, ya, banyak sekali. Ya, amintum man fis sama'i an yakhsifa bikumul ard, ya, fa iza hiya tamur. Contoh dalam surah Al-Mulk, yaitu, ya, apakah kamu merasa aman terhadap Allah yang berkuasa di langit, bahawa dia akan menyungkir balikkan bumi bersama kamu. Kemudian contoh lain, ya, di dalam kitab ini ada mengatakan bahawa ilaihi yas'adul kalimut thayyib wal amalus salihu yarfa'u. Kepadanya adalah naik perkataan-perkataan yang baik dan amal soleh dinaikkan kepadanya. Ya, kemudian, ya, Al-Imam Abul Hasan Al-Asy'ari rahimahullah mendatangkan dalil yang ketiga, Ar-Rahmanu 'alal arsy istawa. Ini ayat di 7 tempat. Ya, Allah Ta'ala itu dia yang Maha Pemurah, istiwa 'alal arsy. Ya. Dan banyak lagi dalil. Ya, dalil contoh yang paling jelas, yang paling mudah untuk difahamkan kepada kita kesemuanya, yang menolak ni, mengatakan Allah tidak di langit, iaitu Nabi SAW mendapat perintah solat di langit, menembusi 7 lapisan langit, bertemu langsung dengan Allah Ta'ala di balik tabir. Allah perintahkan, iaitu solat 50 waktu. Bolak-balik Nabi SAW di antara Allah Ta'ala dan Nabi Musa AS. Kemudian tinggal 5. Kekal sampai hari ini, sampai hari kiamat. Ya. Jadi sungguh menakjubkan, ya, mereka-mereka yang mengaku, yang menasabkan dirinya pada Asy'ariyah tapi menolak akidah ini. Ya, sebab itulah, ya, hadis ini juga memberikan maksud yang tersirat yang sangat besar, bahawa Allah itu adalah i'tiqad yang diajar oleh Nabi SAW, dan Allah sendiri yang menjelaskan tentang sifatnya yang satu ini. Di antara sekian banyak sifat Allah, Allah itu adalah istiwa 'alal arsy fis sama. Ya, sebab itu tengok dalam hadis Nabi SAW, ya, ketika mana Nabi SAW memerintahkan kita untuk meminta syurga. Apa kata Nabi SAW? Apabila kamu minta syurga, mintalah syurga Firdaus. Kenapa syurga Firdaus? Tak pun kita itu Nabi SAW jelaskan sifat syurga itu. Dia adalah syurga yang tertinggi. Dia adalah syurga yang pertengahan. Ya, di atasnya adalah Arash Ar-Rahman. Nampak tu? Itu menunjukkan apa? Ya, Allah itu di situ. Ya, Arash. Kan kaitan dengan ayat tadi, Ar-Rahmanu 'alal arsy. Daripadanya mengalir sungai-sungai ke dalam syurga. Jadi cukuplah. Orang yang cerdas cukup dengan satu dalil, tak perlu banyak dalil. Tapi bila orang terkena syubhat ilmu kalam, maka mereka, ya, menggunakan akal mereka untuk, ya, menafikan perkara itu. Sungguh ini satu bencana yang sangat besar. Ya, jadi berpegang teguhlah dengan akidah, ya, iaitu akidahnya Nabi SAW, akidahnya para sahabat Nabi SAW, dan akidahnya para tabi' dan tabi'in, kerana mereka adalah, ya, generasi yang kita diminta untuk berjalan di atasnya. Ya, khairun nas qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Sungguh ini merupakan bencana yang sangat besar kepada sebahagian besar umat Islam, kerana mereka tidak mengetahui, ya, bahkan mereka menolaknya dengan menggunakan akal mereka yang cetek, iaitu kerana terpengaruh dengan ilmu kalam, kerana mereka telah mengambil kaedah-kaedah, ya, ilmu kalam itu
kaedah-kaedah 10 itu daripada, iaitu maqalat al-asyarah atau yang kaedah maqalat yang ke-10 itu, ya, daripada pemikiran Aristotle. Sungguh suatu perkara yang sangat membinasakan. Baik, kembali. Kemudian kita berpindah kepada wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu yang ketiga, yaitu pesanan Nabi sallallahu alaihi wasallam, iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Iaitu, ya, apabila engkau meminta, mintalah kepada Allah. Ya. Apabila engkau meminta pertolongan, mintalah pertolongan kepada Allah. Jadi dua kali Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut dalam bab yang berkaitan dengan permintaan. Tapi ada perbezaan di antara bentuk permintaan yang pertama dan bentuk permintaan yang kedua. Ya. Iza sa'alta fas'alillah. Jika engkau meminta, mintalah kepada Allah. Ini adalah, iaitu wasiat Nabi SAW yang berbentuk umum. Maknanya, iaitu maksud di sini adalah apabila kamu berdoa. Ya, minta maksudnya di sini adalah berdoa kepada Allah. Ya. Dan doa adalah merupakan satu ibadah yang sangat agung. Dia merupakan salah satu daripada ibadah yang sangat agung. Ad-doa. Ya, sehingga disebut ad-doa huwal ibadah. Ya, doa itu adalah ibadah. Ya, dan bila dia ibadah, maka ibadah itu wajib ditujukan hanya kepada Allah semata-mata. Jadi barang siapa yang bermohon sesuatu, ya, kepada selain Allah, yang hanya mampu dikabulkan, diperkenankan oleh Allah, maka dia musyrikun kafirun. Ya, sebab yang berhak, yang mampu untuk memperkenankan, mengabulkan doa seseorang hanyalah Allah Ta'ala sahaja. Ya. Dan dalam bab perbahasan tentang doa ini, ya, diteliti daripada ayat Quran dan hadis, doa itu terbahagi kepada dua. Ya, para ulama menyebutkan doa terbahagi pada dua. Yang pertama adalah doa permohonan, yang kedua adalah doa ibadah. Ya, doa masalah, doa ibadah. Ya, minta, yang maksud di sini adalah iaitu kedua-duanya sekali. Doa permohonan adalah permintaan terhadap keperluan kita. Ya, kita memerlukan sesuatu, maka kita minta. Ya. Jadi minta di sini yang dimaksudkan adalah minta kepada Allah, iaitu, ya, permintaan yang menjadi kekhususan Allah Ta'ala sahaja yang berhak untuk mengabulkannya. Apa contohnya? Iaitu kita meminta kepada Allah, ya, seperti memohon kepada Allah al-hidayah. Kita memohon kepada Allah, mohon dimurahkan rezeki. Kita mohon kepada Allah agar ditambahkan ilmu, seperti Rabbi zidni ilma. Kita mohon kepada Allah agar diberikan taufik. Mohon kepada Allah diberikan kesihatan. Mohon kepada Allah agar terjaga kita, ya, daripada segala mara bencana. Mohon kepada Allah agar Allah berikan kita, ya, anak keturunan yang beriman dan bertakwa kepada Allah. Mohon kepada Allah agar kita dimasukkan ke dalam syurga, dijauhkan ke dalam neraka. Ini semuanya adalah doa permohonan, doa minta. Ya. Jadi, ya, doa ini wajib ditujukan hanya kepada Allah. Sebab itulah Nabi SAW menyebutkan dalam bentuk penegasan, iza sa'alta fas'alillah. Ya, bila kamu minta, ya, maka minta hanya kepada Allah. Ya, tak boleh minta selain daripada itu. Dan doa yang kedua adalah doa yang berbentuk permohonan. Ya, doa berbentuk permohonan, doa berbentuk ibadah. Apa doa ibadah ni? Iaitu yang berbentuk puji-pujian kepada Allah. Apa saja ucapan, zikir, ya, memuji Allah, ya, semua membesarkan Allah, ya, mensucikan Allah, itu semua dinamakan doa al-ibadah. Cuba kita lihat suratul Fatihah itu. Ya, daripada bismillahirrahmanirrahim sampai, ya, sampai kepada ar-rahmanirrahim, maliki yaumiddin, ya, alhamdulillahirabbil alamin, ya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu semuanya adalah doa ibadah. Kita puji Allah, kemudian kita bergantung kepada Allah. Ya, semua itu adalah doa ibadah. Kemudian bahagian yang kedua adalah ihdinas siratal mustaqim sampai waladdallin. Itu adalah doa permohonan, minta kepada Allah.
Jadi suratul Fatihah menjelaskan tentang dua bentuk doa ini. Bahagian pertama adalah doa ibadah, puji Allah. Bahagian kedua adalah iaitu doa permohonan. Jadi sebab itu suratul Fatihah itu dibagi dua. Separuhnya untuk Allah, separuhnya untuk hamba. Ya, separuhnya adalah kita memuji Allah. Separuhnya lagi adalah untuk hamba, iaitu kita minta kepada Allah. Masya Allah, sungguh menakjubkan suratul Fatihah. Dan sesungguhnya bab ini adalah iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Persis sama seperti ya firman Allah di dalam suratul Fatihah ini, yaitu pada ayat yang berapa? Yaitu ayat yang kelima. Ya, yaitu ayat yang kelima, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sama. Ya. Hanya kepada Engkau lah ya Allah kami menyembah. Ini kan wasiat Nabi SAW yang pertama, yaitu menjaga hak Allah, ihfazillah. Yaitu maksudnya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'bud. Hanya kepada Engkau lah ya Allah kami beribadah. Apa maknanya? Kami taat. Ya, dengan penuh kerendahan, ya, penuh pengagungan dan kecintaan kepadamu ya Allah semata-mata. Itu maksudnya secara ringkas. Ya, iyyaka na'budu. Kemudian bahagian kedua, wa iyyaka nasta'in, kami memohon pertolongan kepadamu ya Allah agar dapat berbuat dan istiqamah atas ketaatan kepadamu. Ya, jadi ini adalah ya doa yang sangat agung. Ya, sebab itu hendaklah kita memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, sebab itu Allah sebut banyak di dalam ayat-ayat Al-Quran. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya, dan Rabbmu berfirman, berdoalah kepadaku, nescaya akan aku perkenankan bagimu. Jadi faedah daripada wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang ketiga ini adalah yaitu menjelaskan tentang kita ini sebagai seorang hamba sangat berhajat kepada Allah Taala. Ya, dan salah satu bentuk realisasi menandakan kita sangat berhajat kepada Allah Ta'ala adalah dengan kita ya mengajukan, memanjatkan doa kita ya hanya semata-mata kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Menunjukkan apa? Berhajatnya, bergantungnya kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Ya, jadi doa itu adalah ibadah, doa itu adalah akhlak, doa itu adalah tauhid. Jadi dalam doa itu tersimpul seluruh perkara. Sebab itu kita apabila berdoa, kita menjaga adab dalam berdoa kepada Allah. Kita minta dengan penuh ya aturannya, mengikut cara yang diajar oleh Nabi SAW. Bukan asal minta. Sebagaimana kita telah melihat hadis sebelum ini tentang seorang lelaki yang bersafar, lama safarnya. Ya, kemudian dia bermohon kepada Allah, ya Rabb, ya Rabb. Tapi pakaiannya daripada haram, makan minumnya daripada yang haram. Bagaimana Allah akan memperkenankan doanya? Nampak tak? Ini bahagiannya sangat berkait di antara dengan hadis sebelumnya. Jadi doa memiliki ketinggian akhlak seorang hamba dalam memohon kepadanya. Doa adalah ibadah, maka tak boleh dipalingkan. Ya, jika dipalingkan selain pada Allah, maka dia musyrikun kafirun. Ya, dan doa adalah tauhid, menunjukkan betapa bergantungnya, kebergantungan seorang hamba. Menunjukkan kita ini sebagai hamba yang fakir, yang miskin, yang tidak ada apa-apa. Dia berhajat kepada yang maha kaya, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, sebagaimana Allah sebut di dalam surah Fatir ayat 15. Ya ayuhan nas antumul fuqara'u ilallah. Ya, wahai manusia, kamu itu adalah fakir, berharap, berhajat. Kamu itu miskin, berhajat kepada Allah. Kenapa? Wallahu huwal ghaniyul hamid. Ya, dan Allah itu dialah yang maha kaya lagi maha terpuji. Jadi doa wajib ditujukan hanya kepada Allah. Dan doa hendaklah mengikut tata cara yang telah diajarkan oleh Allah Ta'ala kepada kita menerusi lisan Nabi SAW. Jadi ya, memohon doa adalah ibadah dan merupakan ya ikhtisar, ya ikhtisar ataupun yaitu intisari dalam ibadah. Ya, cuba lihat ayat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ayat yang kelima. Ayat ini para ulama menyebutkan dia adalah merupakan intipati, intisari, pokok, poros, paksi daripada surah Al-Fatihah, dan seluruh ayat-ayat Al-Quran itu kembali kepada ayat ini. Inilah dia penegakkan ubudiyah kepada Allah ya yang sejati, mutlak, yaitu tersimpul dalam dua ya perkataan pengikraran seorang hamba
Iaitu hanya kepada Rabb kita beribadah, kemudian kepada hanya Rabb itu yang satunya kita memohon. Ya, sebab itu ya indah sekali apa yang disebutkan oleh iaitu Syekh Muhammad bin Jamil Zainu rahimallah di dalam kitabnya Al-Firqatun Najiyah wa Ta'ifatu Al-Mansurah. Ketika beliau rahimallah mensyarahkan ya pada bab iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, iaitu pada bab yang berkaitan dengan hadis Nabi SAW ini, iaitu bahagian yang kedua, iaitu wa iyyaka nasta'in, dengan mendatangkan dalil daripada Nabi SAW. Qala Rasulullah SAW, iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Ini ya hadis yang sedang kita bicarakan ini. Apa kata Syekh rahimahullah? Ya, katanya yaqulul Imam an-Nawawi wal Haytami fi tafsirihi hadzal hadis ma khulasatuh, ya. Maka berkata Imam An-Nawawi rahimahullah. Imam Nawawi rahimahullah ni pengarang kitab Arba'in ni, ya, di tempat yang lain. Ya. Dan Al-Imam Al-Haytami, yang ini Ibnu Hajar Al-Haytami rahimahullah, salah seorang ulama dalam mazhab Syafi'i yang datang setelah Imam An-Nawawi rahimahullah. Fi tafsiri, dalam menjelaskan, ya, menjelaskan hadis Nabi SAW ini, hazal hadis ma khulasatu, ya, dan secara ringkasnya penjelasan mereka berdua itu adalah idza talabtal i'anata ala amrin min umuri dunya wal akhirah fasta'in billah, ya, yaitu idza, apabila, ya, iaitu jika engkau meminta, ya, meminta maknanya apa? Yaitu meminta kepada Allah, iaitu dalam bentuk doa, ya, dalam sesuatu urusan, ala amrin min umuri dunia, iaitu sama ada dalam urusan dunia atau urusan wal akhirah, ya, dalam urusan akhirat. Fasta'in billah, maka mintalah kepada Allah. Urusan dunia, urusan akhirat, minta kepada Allah. Sudah tentu urusan dunia banyak yang kita minta, kita sebut tadi. Ya Allah, jauhkan kami daripada musibah COVID-19. Ya Allah, angkatlah musibah COVID-19 ini, ya Allah, daripada negara kami dan seluruh dunia, agar kami boleh beraktiviti seperti biasa semula. Contoh, ya Allah, kurniakanlah kami, ya, mati dalam keadaan husnul khatimah, diampuni seluruh dosa-dosa kami, ya Allah, dan dimasukkan kami ke dalam syurga Firdaus ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-shalihin wa hasuna ulaika rafiqa. Itu, ya. Jadi Al-Imam An-Nawawi rahimahullah dan Imam Al-Haytami yang menyebutkan tentang makna ini. Kemudian kata mereka berdua lagi rahimahullah, la siyama fil umuril lati la yaqdiru 'alaiha ghairullah, ya, apatah lagi dalam urusan-urusan yang tak seorang pun berkuasa untuk melakukannya melainkan Allah. Apatah lagi minta kepada Allah dalam urusan yang manusia tak mampu. Yes. Apa contohnya? Ya. Yaitu ya ghairullah kashifa'il marad, seperti menyembuhkan sakit. Kita minta kepada Allah, ya Allah, sembuhlah sakit. Sebab itu kita berdoa bila kita sakit, betul kan? Nabi SAW ajar sakit, maka kita pegang sini, sebut bismillah, bismillah, bismillah. A'udzu bi'izzatillahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. Baca 7 kali. Ya, lagi tak sembuh lagi tu kita baca. Sebab ada masanya Allah perkenankan doa kita serta-merta sembuh. Ada masanya Allah tangguhkan lambat sembuh. Ya, ada masanya Allah langsung tak sembuhkan sampai kita mati dengan sakit itu. Semuanya di bawah hikmah Allah. Yang penting kita menunaikan perintah Allah, iaitu berdoa. Menunjukkan antumul fuqara, ya, wa huwal ghaniyul hamid, ayat tadi. Maka dapat pahala kita. Allah berikan kita supaya Allah nak naik darjat kita, supaya kita meningkat kesabaran. Sebab innallaha ma'as sabirin, Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Ya, nanti Allah letakkan kita dalam syurga. Sabar kita. Ya. Allah gugurkan dosa-dosa kita. Itu. Kita jumpa orang sakit, kita doakan untuk mereka. As'alullahal azim, Rabbal arsyil azim, an yasfiya. Ini nampak ni. Ya. Ini semua yang mampu melakukannya siapa? Allah Ta'ala. Maka minta kepada Allah. Kalau kamu paling, walaupun kepada malaikat yang paling dekat seperti Jibril AS, atau kepada Rasul yang paling dekat seperti Nabi SAW, maka musyrikun kafirun. Ingat di kaedah ni, yang dilanggar oleh sebahagian daripada umat Islam dengan pelbagai syubhat.
Padahal terang jelas. Ya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Baik. Kemudian Syekh Rahimahullah melanjutkan, yaitu kasyifa'il marad wa talabil rizq. Seperti minta rezeki. Ya, mencari rezeki, minta rezeki. Ya. Wal hidayah, dan juga hidayah. Hidayah minta pada Allah, tak boleh minta pada manusia. Sebab itu, ya, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Al-hidayah. Hidayah ilal Islam, hidayah alal Islam. Wajib dua-dua tu diminta. Ya, kemudian fahiya mimma tussallahu biha wahdahu. Ya. Hal-hal tersebut, ya, hal-hal tadi itu merupakan perkara yang hanya menjadi kekhususan bagi Allah. Ya. Allah sajalah yang berkuasa, mampu untuk melakukannya. Kemudian Syekh Rahimahullah mendatangkan firman Allah, qala Allah Ta'ala, wa in yamsaskallahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. Ya, jika Allah menimpakan sesuatu kemudaratan, wa in yamsaskallahu bidurrin, ya, dan jika Allah menimpakan sesuatu kemudaratan kepada engkau, ya, fala kashifa lahu illa hu. Ya. Tiada sesiapa pun yang dapat menghilangkannya, mudarat itu, melainkan dialah Allah. Dia sendiri yang dapat menghilangkannya. Ya, surah Al-An'am ayat 17. Ya. Dan kemudian Syekh Rahimahullah memperincikan lagi, ya, pada poin yang keempat. Apa kata Syekh Rahimahullah? Banyak Syekh sebut sini, tapi kita ambil yang penting tentang al-isti'anah ini. Yaitu, ya, kata Syekh Rahimahullah, al-isti'anatu al-masyru'ah. Minta perlindungan pada Allah ni disyariatkan. Ada dua ni. Satu yang disyariatkan, satu lagi, ya, wal isti'anatu syirkiyah, yaitu yang dilarang, yaitu yang membawa kepada kesyirikan. Yaitu apa saja al-isti'anatul masyru'ah, yaitu al-isti'anah yang disyariatkan, yang dibolehkan, yang dibenarkan. Ya, kata Syekh Rahimahullah, antasta'ina billahi ala halli masyakilik. Ya, masyakilik, yaitu, ya, meminta pertolongan kepada Allah, ya, yaitu, ya, hanya meminta pertolongan hanya semata-mata kepada Allah, ya, agar dia melepaskan engkau, membebaskan engkau daripada kesulitan yang kau hadapi. Doa ni biasanya kita minta untuk apa? Untuk diangkat kesulitan. Kita minta pada Allah, kan murah rezeki itu supaya kita mendapat kesenangan yang asalnya kita berada di dalam kesulitan. Minta doa kepada Allah agar dimudahkan menjawab peperiksaan, agar lulus cemerlang. Itu kan kesulitan yang kita hadapi. Kita minta diangkat. Ya. Kemudian yang kedua, wal isti'anatu syirkiyah, yaitu isti'anah, permohonan kepada Allah, permohonan yang berbentuk mengandungi unsur kesyirikan. Yaitu apa? Antasta'ina bi ghairillah. Yaitu dia minta, ya, kepada Allah, meminta perlindungan, ya, minta doa selain daripada Allah. Dia tujukan kepada siapa? Selain daripada Allah. Ini syirik. Iaitu seperti apa? Ya, kal anbiya, seperti minta kepada nabi-nabi. Wal awliya, kepada para wali-wali. Ya, al amwat, orang yang telah mati. Ini kan banyak berlaku ni. Minta pada orang mati. Pergi kuburan, ramai-ramai berbondong-bondong keliling kuburan dengan upacara lagi. Ya, bergendang, bergompang, bernasyid. Ya, yang menakjubkan pergi bercakap pula. Ketua dia, syekh dia pergi bercakap dengan ahli kubur. Ni cucu datang ni. Kami anak murid datang dan mengajukan hajat. Ya, kami menghadapi masalah ni, Covid ni. Mintalah segera. Minta pada Allah supaya dia angkat. Ya, atau dia minta langsung pada syekh. Sebab pada mereka, orang-orang yang soleh ini ketika hidupnya memberi manfaat, ketika mati pun bagi manfaat. Ini sungguh ungkapan yang batil di atas kebatilan. Sesat lagi menyesatkan. Ya, ketika mereka hidup di dunia, betul mereka memberi manfaat. Tapi itu semuanya dengan doa mereka. Ya, minta kepada Allah, mustajab. Cuba lihat ketika mereka mati. Adakah mereka yang sendiri menguruskan diri mereka? Memandikan diri sendiri? Mengkafankan diri sendiri? Mensolati jenazah sendiri? Mengebumikan diri mereka sendiri? Soleh macam mana pun, kemuncak, tetap diuruskan oleh orang hidup. Jadi menunjukkan apa? Orang mati berhajat pada orang hidup, bukan orang hidup berhajat pada orang mati. Ni dalil akal nombor satu, akal yang sihat. Kalau dalil nakal banyak sekali. Ni, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya. Maka tinggalkan kelompok itu.
Ya, kelompok yang sesat. Ya, dia dalam bab yang berkaitan dengan memohon pertolongan. Yang sepatutnya mereka hanya tuju kepada Allah. Ya, di mana saja kamu berada, minta. Allah telah jelaskan. Ya, tempat-tempat yang sangat mustajab. Cara-cara berdoa yang mustajab. Tiba-tiba dia, ya, khusus saya sungguh-sungguh pula pergi ke kuburan. Kubur bukan tempat mustajab doa. Kubur tempat mustajab untuk melembutkan hati, mengambil peringatan bahawa satu hari nanti kita juga akan menjadi penghuninya. Itu. Yang itu dia tak buat. Yang dia buat pergi bersukaria di kuburan. Bergendang, berkompang, bernasyid. Ya, dan berbagai amalan-amalan bid'ah. Ya, bid'ah dhalalah. Baik, kembali. Ya, Syekh Rahimahullah menyebutkan, ya, al-amwat awil ahya'il ghaibin. Ataupun, ya, mereka minta kepada orang yang masih hidup. Tapi orang masih hidup tu macam mana? Al-ghaibin, iaitu ghaib, tidak ada di depan mereka, tidak hadir. Ya. Kemudian, ya, fahum la yamlikuna naf'an wala durran wala yasma'una ad-du'a walau sami'u ma istajabu lana kama hakal Qur'anu anhum zalik. Nampak tu? Ya. Mereka itu misalnya mereka minta pada para wali, para nabi yang telah meninggal, atau kepada orang yang masih hidup tapi mereka tidak hadir. Orang masih hidup. Ni satu lagi bab. Kita dah sebut tapi kita ulang. Iaitu meminta kepada orang hidup tu boleh dengan syarat. Apa syarat dia? Syekh sebut sini. Iaitu, ya, mereka minta kepada orang yang masih hidup tapi mereka tidak hadir. Mereka itu tidak dapat mendatangkan manfaat atau mudarat, tidak mendengar doa, dan kalaupun mereka mendengar tentu tidak akan dapat mengabulkan permohonan kita. Demikianlah yang dikisahkan Al-Quran. Jadi di sini maksudnya adalah meminta kepada orang mati. Mereka tak mendengar. Kalau mereka mendengar pun tak dapat mereka mengabulkannya, kerana mereka berhajat kepada kita, bukan kita berhajat kepada mereka. Sebab itu Allah ajar kita pergi ke kuburan, beri salam kepada ahli kubur, doa kebaikan, minta doa supaya mereka diampuni, ya, dijauhkan daripada azab kubur, dijadikan kuburan mereka sebagai salah satu daripada taman-taman syurga. Lain yang disuruh, lain yang dibuat. Inilah dia orang-orang yang menyimpang dari jalannya Al-Quran dan jalannya, ya, Nabi SAW. Kemudian Syekh Rahimahullah memberikan penjelasan khusus. Amal isti'anatu bil ahya'i al-hadirina fima yaqdiruna alaihi min bina'i masjidin ila akhiril kalam. Ini contoh penjelasan. Ya, boleh minta pada manusia dengan syarat. Manusia yang macam mana ni? Iaitu adapun meminta pertolongan. Amma, ya, adapun al-isti'anatu bil ahya'i, iaitu meminta, ya, pertolongan kepada orang yang hidup. Yang pertama dia adalah orang hidup yang al-hadir, ya, al-hadirin. Dia hadir. Itu yang pertama. Ya. Hadir untuk melakukan apa yang mereka minta, iaitu dia mampu. Ya. Seperti apa? Membina masjid. Tu. Ya, memenuhi keperluan kita. Tolong penuhi keperluan aku, boleh tak? Satu hari kau belanja. Tu, bagi duit. Ni urusan-urusan yang dia mampu. Dan ini dibenarkan sebab apa? Sebab Allah memerintahkan wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Ya, dan tolong menolong bantu kamu dalam hal yang berkaitan dengan ketakwaan, ya, dan kebajikan. Ini dalil boleh. Dalil boleh minta pada orang hidup dengan ayat ini salah satunya. Tapi mesti padanya terpenuhi 4 syarat. Apa 4 syarat? Yang pertama dia hidup, orang hidup. Jadi mafhumnya adalah orang mati tak boleh minta tolong. Yang kedua adalah dia hadir. Hadir depan kita atau dia hadir di tempat lain yang boleh kita hubungi. Assalamualaikum. Hantar WhatsApp. Ya, aku dalam kesulitan sekarang. Urgent ni, minta tolong boleh tak? Ya. Hari ni deadline tamat untuk aku bayar hutang. Kalau tidak, tanah aku yang 5 ekar tu cagarannya akan jadi milik bank. Kau boleh tak tolong aku? Ya, tolong bayarkan. Iaitu 100,000. Tu. Ya, yang keduanya dia hadir. Sama ada depan kita atau kita boleh hubungi dia. Kalau dia tak hadir, kita seru nama dia. Wahai Ahmad, tolong aku ni, aku ada masalah. Itu syirik. Sebab apa? Minta kepada perkara lain. Yang ketiga, iaitu dia mampu. Mampu. Kalau tak mampu macam mana nak minta? Dia pun tak boleh nak tunaikan permintaan kita.
Sama ada dia sendiri yang mampu atau dia gunakan orang lain. Minta tolong dengan orang lain. Jadi orang pertengahan, perantara. Cuba tengok Nabi SAW. Ketika seorang lelaki datang dalam keadaan lapar, Nabi SAW tanya, di rumah isteri-isterinya ada makanan tak? Tak ada, yang ada hanya ada air. Tapi Nabi SAW sifatnya tidak pernah membiarkan orang pulang tanpa mendapat apa yang mereka inginkan. Tangan kosong. Nabi SAW pun tanya pada para sahabat. Lalu seorang lelaki Ansar kata, mari ke rumah dia, ada makanan. Nampak tak? Nabi SAW tak mampu, tapi Nabi SAW cari orang lain yang mampu untuk mengangkat kesulitan orang tersebut. Itu yang ketiga. Yang keempat, kemuncaknya adalah iaitu mesti tidak melanggar syariat. Minta tolong, dia tiga-tiga ada. Dia hidup, dia hadir, dia mampu. Tapi yang keempat ni adalah penapis. Iaitu permintaan itu hendaklah tidak melanggar syariat. Apa contoh? Kita minta pada dia, ya, minta pada dia, iaitu tolong, ya, tolong kita beli arak, tolong kita beli rokok. Dia boleh semuanya, ya. Tolong apa? Tikam nombor ekor, ya. Tolong apa lagi? Macam-macam tolong lah, ya. Tolong berbuat maksiat, ya. Macam mana? Tolong beli tiket wayang. Itu semuanya adalah dilarang. Itu permohonan sesama manusia yang dilarang dan juga permohonan sesama manusia yang dibenarkan. Jadi kesimpulannya adalah, secara mudahnya dalam bab perbahasan ini ada bab perbahasan yang berkaitan dengan akidah, minta tolong, minta doa, ya. Dan perbahasan doa ini sangat panjang penjelasannya, ya, dan dia merupakan salah satu ibadah yang sangat agung. Ya, namun di dalam kehidupan manusia ni dalam meminta kepada Allah ada 3 jenis. Ketika dia minta kepada Allah, ada 3 jenis manusia. Yang pertama iaitu orang yang tidak mahu berdoa kepada Allah langsung. Sepanjang usia dia langsung dia tak pernah berdoa kepada Allah. Ini orang yang sombong, ya. Orang yang sombong. Kerana apa? Doa adalah ibadah. Menunjukkan dia tidak bergantung kepada Allah. Ini orang yang sombong, paling sombong di atas dunia. Tak pernah minta tolong kepada Allah, ya. Tak pernah berdoa kepada Allah. Ini jahat sekali dia, ya. Yang keduanya adalah orang yang berdoa kepada Allah. Dia berdoa kepada Allah, namun, ya, dia juga berdoa kepada selain Allah, sehingga dia menjadi musyrikun kafirun. Dia mencampur adukkan dia, ya, pergantungan dia kepada Allah dan juga pergantungannya kepada makhluk. Apa tadi? Dia memalingkan doanya itu selain daripada Allah. Minta kepada makhluk ghaib, minta kepada syaitan, ya. Sebagaimana tukang-tukang sihir itu. Islam dia, tapi dia minta bantuan kepada jin dan syaitan, ya. Dan ini mendatangkan kecelakaan bagi dirinya. Atau dia bertawasul dengan tawasul yang dilarang oleh Allah. Guna perantaraan. Dia sebut nama orang mati, minta kepada orang mati, seru, ya, wahai, ya, Syekh Abdul Qadir Al-Jalani, ya, muridmu berada dalam kesulitan, kepayahan, tolonglah segera kami. Ini semuanya membawa kepada syirkun akbar. Dan yang ketiga adalah orang yang berdoa kepada Allah dengan penuh keikhlasan, ya. Dan inilah dia muwahhid, orang yang benar-benar bertauhid dalam berdoa kepada Allah. Dan mereka itu melaksanakan perintah Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ya. Rabbmu berfirman, ya, berdoalah kepadaku, niscaya akan aku perkenankan kepadamu. Jadi sebenarnya meminta, ya, khusus berdoa kepada Allah hanya tuju kepada Allah. Ya, apa yang sulitnya untuk kita minta langsung kepada Allah? Kenapa nak perlukan perantara dengan makhluk-makhluk yang hidup, yang mati ni? Ya, padahal dilarang. Ya, minta langsung kepada Allah. Ud'uni astajib lakum, tak perlu perantaraan. Cuma Nabi SAW menjelaskan dibenarkan 3 saja perantaraan. Tapi 3 perantaraan itu sebagai wasilah untuk menguatkan agar Allah turunkan rahmatnya, memperkenankan doa kita dimustajabkan segera, cepat. Iaitu kita bersandarkan dengan nama-nama Allah. Ini kan membesarkan, memuliakan Allah, mengagungkan Allah. Ya, dengan namamu, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Qayyum. Ya, aku mohon pada engkau, ya Allah, angkatlah kesulitan-kesulitan yang kami hadapi. Kita memuji Allah. Itu namanya bertawasul, bersandarkan dengan nama-nama Allah yang Maha Agung. Ya. Seperti kita minta doa banyak. Ya, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Itu aku berlindung dengan kalimah-kalimah Allah daripada segala kejahatan makhluk. Itu kan bertawasul. Ya, yang dibenarkan. Yang dibenarkan kita tak nak ikut. Ataupun kita bertawasul dengan amal soleh kita sendiri. Ya Allah, hamba-Mu berada dalam kesulitan yang amat sangat, ya Allah.
Ya, aku mohon kepada-Mu ya Allah dengan bertawassul dengan amalan yang aku rasa paling pernah ikhlas. Paling ikhlasnya kita sebut amalan apa yang pernah kita ikhlas. Ya. Sebut. Ya, dengan itu mengundang rahmat Allah Taala. Maknanya kita sedang memujuk rayu Allah Taala dengan merendahkan diri, menyatakan kebergantungan pengharapan kita yang amat sangat pada Allah. Atau jalan ketiga adalah iaitu kita pergi kepada orang yang soleh, yang kita anggap soleh, doanya mustajab, minta tolong dia untuk berdoa. Yang minta tolong dia berdoa. Bukan minta tolong dengan dia. Wahai syekh, wahai haji, wahai lebay, ya, tolong murahkan rezeki aku, tolong sembuhkan sakit aku. Tak boleh dia. Tapi minta dia berdoa. Ya. Di samping kita sendiri juga berdoa, minta juga dia berdoa. Ya, salah satu atau kedua-duanya Allah dengar, maka dimustajabkan doa. Ini yang Allah Taala perintahkan. Ya. Kemudian Allah juga ajar kita berdoa di tempat-tempat yang mustajab. Ketika masa yang mustajab. Tempat mustajab di mana? Ya. Ketika kita berada di Masjidil Haram, Masjid Nabawi. Contoh tempat. Atau pada masa pada bulan Ramadan. Di antara azan dan iqamah. Ya, ketika hujan turun. Ketika mendengar kokokan ayam. Itu tempat mustajab. Ya. Dan banyak lagi tempat mustajab ketika sujud. Ya, ketika berada di tahiyat akhir. Ya, banyak. Ketika 1/3 malam. Ya, pada hari Jumaat di antara waktu asar ke waktu maghrib. Dan banyak lagi yang disebut di dalam hadis-hadis. Ni tidak dia pergi kubur pula berdoa di situ sungguh-sungguh dia. Ya. Minta doa pula bertawassul dengan orang mati. Yang lebih parah minta terus kepada orang mati. Itu syirkun akbar. Minta terus kepada orang mati. Ya, yang tidak mendengar permohonan kita, kalau dia dengar pun dia tak akan dapat memenuhinya. Allah dia Maha mendengar. Kenapa kamu tak minta langsung kepada Allah? Ya. Itulah dia. Ya, kebinasaan apabila orang melencong daripada jalan di dalam berdoa kepada Allah. Kemudian bahagian yang keempat. Ya. Bahagian yang keempat iaitu wasiat Nabi SAW, wa iza sta'anta fasta'in billah. Apabila engkau minta perlindungan. Tadi pertolongan umum doa, sekarang minta bantuan daripada Allah, minta tolong. Ya. Ini penghususan. Iaitu minta tolong, ya, mintalah kepada Allah. Ya, minta tolong dalam segala hal. Ya, sebab itu Nabi SAW menyebutkan ihris ala ma yanfa'u wasta'in billah. Ya, bersemangatlah, bersungguhlah kamu. Ya, dalam apa-apa yang bermanfaat bagimu, dan mintalah tolong kepada Allah. Jangan kamu menjadi lemah. Jadi kita minta tolong kepada Allah. Ya, khusus. Dan sebenarnya dalam isti'anah ni dia berkait juga dengan bentuk-bentuk memohon pertolongan daripada Allah. Ya. Ada istilah, ada bentuk permohonan yang lebih khusus. Ya. Iaitu minta tolong kepada Allah tadi umum. Itu adalah merupakan doa. Ya, berbagai cakupannya. Doanya tak terhitung banyaknya. Nabi SAW ajar kita. Ya, seperti tadi kita sakit, kita minta doa kepada Allah. Ya, kita minta badan kita sihat. Allah ma'afini fi badani, Allah ma'afini fi sam'i, Allah ma'afini fi basari. La ilaha illa anta. Ya, astaghfirullah. Minta tolong kepada Allah. Ampunkan dosaku ya Allah. Allah ma'inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Ya Allah, tolonglah, mudahkanlah aku dalam berzikir kepada Engkau ya Allah. Bantu aku untuk berzikir, ingat kepada-Mu di sepanjang masa. Ingat, bantu juga aku untuk sentiasa bersyukur di atas nikmat anugerah Engkau ya Allah. Ya, dan memperbaguskan amal ibadahku. Ini semua bentuk-bentuk permohonan. Ya, minta tolong kepada Allah agar bantu kita. Mudah untuk terima amal ibadah, istiqamah dan sebagainya. Adapun bentuk lain tambahannya daripada hadis ini adalah penjelasannya ada lagi. Bentuk permohonan yang lebih khusus, spesifik, iaitu isti'azah. Iaitu isti'azah apa dia? Iaitu mohon pertolongan kepada Allah. Mohon pertolongan iaitu bentuk perlindungan khusus. Isti'azah adalah iaitu mohon perlindungan dari segala kejahatan. Ini spesifik, jaga diri kita daripada segala kejahatan yang akan membawa kita kepada kejahatan kemuncak, melakukan syirik kepada Allah, melakukan bid'ah kepada Allah dalam ibadah. Ini kan kejahatan yang paling besar. Ya, minta perlindungan daripada segala kejahatan syaitan, laknatullah. Itu namanya istilah ta'awuz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qul a'udzu birabbin nas, qul a'udzu birabbil falaq. Ini semuanya bentuk isti'azah
Ya, hanya Allah Ta'ala saja yang boleh mengabulkannya. Jadi wajib ditujukan kepada Allah. Ini merupakan kekhususan Allah. Ya, maka kita minta, contoh tadi doa, ya, ta'awuz. Ya, selain daripada ta'awuz, a'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Ya, iaitu aku berlindung dengan kalimah, yakni kalam Allah yang maha sempurna dari segala kejahatan makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan. Ya, kejahatan itu ada yang kita nampak, ada yang kita tak nampak. Ya, seperti orang melakukan sihir, kejahatan al-ain, mata yang kita tak sedari. Ya, dan banyak lagi kejahatan-kejahatan manusia yang mengintai-intai untuk, ya, menganiaya kita, menipu kita tanpa sedar. Maka baca permohonan ini. Jadi itu adalah isti'azah, memohon perlindungan secara khusus. Jangan dipalingkan. Minta perlindungan daripada jin, daripada syaitan, daripada orang mati. Itu adalah, ya, dilarang. Ya, membawa pada syirkun akbar. Kemudian bentuk yang ketiga adalah al-istighasah. Al-istighasah. Ya, ghin, ghasah, sa, ta, perbuta. Iaitu lebih khusus, iaitu minta agar diselamatkan daripada bahaya yang menimpa. Ini khusus kepada bahaya bencana seperti Covid ni. Itu namanya istighasah. Ya. Tadi adalah isti'azah, minta perlindungan daripada segala kejahatan. Kejahatan diri kita sendiri, hawa nafsu, kejahatan orang, kejahatan syaitan, ya, kejahatan dari sudut amalan-amalan, syirik dan sebagainya. Ya. Kemudian, ya, al-istighasah, minta diselamatkan daripada bahaya yang menimpa. Maka wajib juga minta kepada Allah, tak boleh dipalingkan. Kalau dipalingkan selain daripada Allah, musyrikun kafirun. Ya, jadi ini dipanggil istighasah. Ya, iaitu, ya Allah, aku beristighasah kepada-Mu, ya Allah. Ya, agar diangkat segala kesulitan dan kepayahan. Bahaya yang menimpa kami ni, Covid, jauhilah kami sejauh-jauhnya, ya Allah. Pelihara kami dimanapun kami berada. Ini adalah 3 bentuk isti'anah, isti'azah dan istighasah. Boleh faham? Ini secara ringkas. Baik, maka telah jelas, iaitu iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Ini adalah, ya, bentuk yang berkaitan dengan tauhid al-uluhiyah, tauhidul ibadah, iaitu hanya minta kepada Allah. Yang hanya Allah Ta'ala sajalah yang mampu melakukan segala-galanya. Tugas kita berusaha sesuai dengan syariat. Adapun kemuncaknya, kita serahkan segala usaha kita kepada Allah. Doa menunjukkan betapa bergantungnya seorang hamba kepada Rabb-Nya, iaitu tawakalnya yang sempurna kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu, di antara orang-orang yang memasuki syurga Allah Taala tanpa hisab, ya, bila hisab, bila azab, adalah mereka yang tawakalnya sempurna kepada Allah. Dan di antara bentuk tawakal sempurna seorang kepada Allah, menerusi jalan berdoa, memohon perlindungan, ya, iaitu al-isti'anah, al-isti'azah wal istighasah. 3 perkara ni semuanya dia lakukan hanya ditujukan, ya, diminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi sungguh ini adalah perkara yang sangat besar yang berkaitan minta kepada Allah dari 3 jurusan. Maka jangan sekali-kali kita letakkan perantara makhluk, kerana itu adalah bid'ah dalam bentuk agama, iaitu dalam bentuk berdoa. Bahkan membawa kepada yang lebih parah, membawa kepada syirik akbar bila dia minta langsung kepada selain daripada Allah, seperti kepada orang yang telah mati, ya, kepada jin, kepada syaitan, kepada makhluk yang tak hadir, tak mampu dan sebagainya. Masya Allah. Baik, selesai sudah, iaitu, ya, penjelasan wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu wasiat yang ketiga, yang keempat. InsyaAllah pada majlis yang seterusnya kita akan lihat wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kelima. Wa'lam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi syai'in lam yanfa'uka illa bi syai'in qad katabahu Allahu laka wa in ijtama'u ala an yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu alaika. Ini adalah yang ketujuh, ya, sebab semuanya ada 10. Jadi akan ada beberapa lagi majlis untuk menjelaskan setiap wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya kita mendapat kefahaman yang jelas, sahih, mantap dan berjalan teguh di atasnya.
Dengan itu selamatlah ya kita di atas akidah yang benar, selamatlah kita di atas ibadah yang benar, dan selamatlah di atas akidah ya di atas akhlak yang benar terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Mudah-mudahan bermanfaat. Semoga Allah memberikan kita kefakihan di dalam memahami hadis yang ke-19 ini dengan kefakihan yang sejati. Dan dengan itu kita berjalan di atasnya. Dengan itu kita menjadi hamba-Nya yang bertauhid ya dengan benar di dalam berinteraksi dengan wasiat-wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terdiri daripada 10 perkara yang terkandung di dalam hadis yang sangat agung ini ya, sehingga benarlah sebagaimana yang kita sebut di awal pada majlis yang pertama, tadabbartu hadzal hadis fa adhashani wa kitu an atash ya fawasafa minal jahli bihadzal hadis. Ya, aku merenungi hadis ini, kata ulama, ya hampir saja aku pengsan, ya tak sedar diri. Ya aduhai, alangkah celakanya, ruginya orang yang tidak mengetahui hadis ini. Maknanya tidak mengetahui, ya tidak memahaminya dengan benar, dan sedikit sekali pemahamanku terhadapnya, ya terhadap ya makna hadis ini. Menunjukkan apa? Para ulama mengingatkan kita beri perhatian, ya fahami betul-betul ya maksud wasiat Nabi SAW yang terkandung di dalam hadis ini. Wallahu a'lam. Segala kebaikan semuanya kembali kepada Allah. Wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kekurangan, kesilapan, semoga Allah mengampuni dan memperbaiki urusan kita kesemuanya. Ya, semoga Allah Ta'ala menghimpunkan kita, memberkahi kita kesemuanya, khususnya Al-Imam An-Nawawi rahimahullah yang telah memberikan faedah yang sangat besar kepada kita dengan kita dapat mempelajari hadis ini dan seluruh hadis-hadis yang terkandung dalam kitab Arba'in An-Nawawiyah ini. Kerana sungguh dengan itu kita akan mendapat faedah yang tak terhitung, kebaikan untuk kita di dunia dan kebaikan kita di akhirat. Ya, semoga di dunia kita menyertai Al-Imam An-Nawawi rahimahullah. Semoga di negeri akhirat kita dapat bersama dengan Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, bersama dengan Nabi SAW. Kerana Nabi SAW telah memberi jaminan, anta ma'a man ahbabta. Ya, semoga kita termasuk di dalam hadis itu. Bersamalah kita kesemuanya nanti. Ya, semoga ma'alladzina an'amta alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.